Kau jalan sini. Mama. Hey. Ada kunci besi belakang kau. Nak buat juga kunci besi? Hah? Aku ni tutup lah. Ya. Hey. Jom. Okay, jom. Kemudian kunci besi lah. Okay, kira. Okay. One. Two. Yeah. One. Two. Saya tak tahu. Lama baru buka. Tak ada timing. One more. Okay. Cakaplah 1, 2, 3. Tak perasan. 1. Sekejap. Okay. 1, 2, 3. Dah suka kena, weh. Weh, yang belakang siap melak ni. Okay, sini. Tak best. One, yeah. One, two, three. Weh, blocking lah. Lagi. Eh, tak payah sibuk. Okay. One, two, three. Eh, weh. Aku pun. Ini siapa? You guys. Go. Tengah syuting. Okay, one more. Huh? Tak nampak. Okay. Keluar. Okay, one, two, three. Jangan. Habis. Okay, one more. One, two, three. So, kita tengah shooting. Hai semua. Ini okey lah. Siapa lah kalau tu gila? So, ini hero saya. Hai, saya bukan Remisa. Saya Azri Ismail, okey? Azri Ismail. Dan ini hero nombor 2. Halo, Zoe. Saya Zoe Rahman. Dan ini hero win nombor 2. Hai. Dayang. Hai, Zoe. So, ni sekarang shooting berapa? Sekarang nak balik kampung sekarang ni. Sekarang ni si nak balik kampung. Okay. Eh, tadi food yang tadi macam bercium muka. Itu janganlah. Oh, delete lah. Dekat sangat. Jangan weh, buat saya marah ni. Tak boleh cium muka lah. Bukan, tak. Apa yang tahu pun? Tak ada lah. Maksud saya, itu orang. Hai. Nampak ni kita punya kamera. Dan kita di atas. Kau nak cakap. Bawah mana dekat kaki. Kau ni menipu je. Eh, jap. Kau jangan tiba belakang. Eh, jom kita gerak. Okay, tak ada. Bro, ni tak boleh gerak kan? Dua-dua roll lah. Ni macam ni. Dah roll belum? Belum kan? Ni nak roll macam mana? Oh, ni. Alright, okay. Okay. Salah yang... dia pegang ni? Saya peminat Emma dengan Zoe. Terima kasih. Mini love. Zoe bagi mini love untuk awak. Nak bagi juga. It's me, Sarah. Ha. Nak bagi juga. Dayang pun nak bagi juga lah. Saya syuting dengan orang ni, saya dah crack dah. Tahu tak? Sebab kita orang punya pasangan semua crack-crack. Jadi kita pun jadi... Perapapapap! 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 Perapapapap!
Sedorang ni dua kahwin. Oh, Melia. Kat depan ni happy lah. Happy lah. Bahagia dia. Geli pula aku. Tapi Zoe macam tengah-tengah. Oh. Pikat-pikat hati dia. Oh, okay, faham. Oh, pikat hati dia. Dah cakap pikat. Nampak ke? Kita dah rolling. Dah rolling ke? Dah, roll lah. Tak, roll lah. Tekan je. Okay, sekejap eh. Tengah tengah shoot. Dah roll lah. Dah. Okay, roll. Tak sabarlah nak jumpa ibu dengan mak. Kau belum roll lagi? Roll bila? Dia kena roll kat highway sebab dia punya. Dah roll dah. Tengah tengah shoot dalam kereta. Lepas apa? Lepas gudu-gudu. Tak gudu-gudu pun. Hai. Kita orang shoot dalam kereta. So kita orang terpaksa tak kamera kat kumpul bawah sebab kamera kat atas. Hai. Macam tak? Macam. Tak kewat kan? Tak kewat kan? Tak kewat kan? Siap kan? Cincang, siap main ke ang. Siap pula dia. So sekarang ni kampung awak kat mana? Perak. Perak? Ha, dia lah kita cikgu sedia lah. Ini dia betul-betul? Ah, Perak. Memang orang Perak? Ah, Perak, Taipei. Serius tak? Dia belakang kereta. Kau orang Spanyol. Eh, kau ni kenapa? Hei, tak match langsung. Kita sesuai kan? Kau orang mana? Saya. Mama saya orang Scotland. Ayah saya orang Ghana. Sama lah. Mix juga. Oh, mix apa? Lelaki perempuan? Tak. Mexico. Akan. Boleh tipu. Dah, cut. Yes. Alright. Okay. So tadi kita tengah shooting. Tapi dia back. Montage. So kalau montage tak ada suara, so kita boleh guna dialog sendiri. Nanti keluar kat TV nanti kan. Bila keluar kat TV dia ada muzik-muzik macam kita macam nak. Macam cakap gitu. Gitu lah. Tapi sebenarnya bila behind the scene kita orang cuma scene? Behind the scene kita cuma borak-borak kosong je. Tapi dan TV nampak macam macam keluar-keluar lagu macam alalalala. Eh, nak tanya korang lah, Azri semalam ni kewat tak? Eh, Remy. Tak kewat, muka kewat tak? Hai, tak kewat kan? Yang kewat Zoe, ni. Zoe nyanyi lagu Cinta Mati. Zoe nyanyi, Zoe. Kasih. Gua lah, kasih apa? Jangan. Lupa lah, keluar ke IC. Ramak, hati-hati. Alah, kat ni, batas lah luar. Baby put! Baby, tak ada line tu. Apa dia? Eh, tak makan tak tau, gotong semalam. Sebab you sayang I, saya tak makan tu. Of course lah sayang, gila tak sayang. Alamak, dia rasa kalau lebih lah tu. Apa dia? Ada dekat salon ni. Dekat salon. Tak ada line tu. Buat apa? Nak potong rambut dah macam lalang lah. You kena rambut eh? Tak nak potong. Saya nak bahankan muzik ni. Ya, tak ingin nak makan apa yang pisang goreng coklat tu. Pisang goreng coklat apa? Yang apa yang kita makan dekat Terengganu tu? Tadi tak ikon tak bau, tak bagus. Yelah pisang goreng cheese. Apa yang kuat kan? Pisang goreng cheese. Belak ni. Tengok ni. Baby post dia lah. Oh, Alvin Chong. Jangan tegur jerawat. Tak, kenapa dia punya live? Dia tak tegur. Boleh nak buat live lah. Baby post! Baby. Tak ada line tu. Apa dia? Eh, tak makan tak tau. Gotong semalam. Sebab you sayang I. Saya tak makan tu. Of course lah saya.